Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Faizul dan saya akan memulakan pembentangan kumpulan kami bertajuk Plan Komunikasi dalam Organisasi PDRM. Dan ahli kumpulan saya ada yang lain adalah Muhammad Muhammad bin Ismail, Cik Syazwana binti Arifin dan Cik Nur Akilah Abdullah Suhaimi. Topik ini amat penting kerana komunikasi merupakan tunjang utama dalam memastikan kelancaran operasi sesebuah organisasi apatah lagi bagi sebuah agensi keselamatan negara seperti polis di Raja Malaysia tanpa komunikasi yang baik arahan mungkin disalah tafsir maklumat mungkin tidak sampai kepada pihak yang betul dan akhirnya boleh menjejaskan keberkesanan operasi polis latar belakang organisasi PDRM PDRM adalah badan penguatkuasa undang-undang utama negara ia berperanan memastikan keselamatan rakyat, mengurangkan kadar jenayah dan memelihara ketenteraman awam. Struktur organisasinya berbentuk hierarki, bermula daripada Ketua Polis Negara kemudian Timbalan Ketua Polis Negara dan diikuti jabatan-jabatan khusus seperti Jabatan Siasatan Jenayah, Narkotik, Komersial, Cawangan Hasil, Terlogistik dan Teknologi. Setiap jabatan mempunyai fungsi tersendiri namun semuanya bergantung kepada sistem komunikasi yang berkesan untuk beroperasi secara bersepadu. Kepentingan komunikasi dalam PDRM Dalam konteks PDRM, terdapat dua bentuk komunikasi utama. Yang pertama ialah komunikasi menegak, iaitu arahan daripada atasan ke bawahan dan juga maklum balas daripada bawahan ke atasan. Bentuk komunikasi ini penting supaya setiap pegawai di lapangan dapat melaksanakan tugas mengikut arahan yang jelas. Kedua ialah komunikasi mendatar iaitu komunikasi antara jabatan atau unit. Komunikasi ini memastikan penyelesaian operasi contohnya antara jabatan siasatan jenayah dengan jabatan logistik ketika menjalankan operasi besar. Namun wujud cawaran besar seperti jumlah balai polis yang banyak di seluruh negara, saiz negara kerja yang besar dan juga faktor geografi. Semua ini memberi tekanan kepada PRM untuk memastikan komunikasi sentiasa cekap cepat dan tepat. Oleh itu, komunikasi yang mantap sangat diperlukan. Saya Nur Akilah binti Abdullah Suhaimi, nombor metrik 290448. Seterusnya, saya akan meneruskan perbentangan dengan menjelaskan objektif program peningkatan komunikasi dalam PDRM. Program ini bertujuan untuk membangunkan sistem komunikasi dalaman yang lebih mantap, standard dan selamat. Antara objektif utama program ini adalah untuk memudahkan rangkaian komunikasi supaya keputusan dapat dibuat dengan lebih cepat, terutama pada waktu kecemasan. Yang kedua adalah meminimumkan miscommunication dengan memperkenalkan format dan istilah piawai. Yang ketiga adalah menguruskan konflik melalui rangka kerja yang lebih bersistematik. Yang keempat adalah untuk menggalakkan komunikasi dua hala secara terbuka di mana semua pegawai boleh memberi cadangan dan maklum balas. Dan yang terakhir sekali adalah untuk menggunakan teknologi komunikasi baru dengan kawalan keselamatan yang ketat. Contoh untuk objektif program adalah untuk menggalakkan komunikasi dua hala PDRM boleh melaksanakan mesyuarat jabatan yang lebih kerap, menjalankan tinjauan atas talian secara anonim serta membuat semakan pasca tindakan selepas setiap operasi. Dari aspek teknologi pula, PDRM boleh menggabungkan penggunaan aplikasi panggilan video selamat, pemindahan fail yang disulitkan dan juga pengurusan dokumen berasaskan kecerdasan buatan. Langkah-langkah ini membuatkan sahaja meningkatkan keberkesamaan komunikasi malah mampu untuk membina kepercayaan, penglibatan dan komitmen dalam kalangan warga PDRM. Analisis SWOT Komunikasi PDRM Seterusnya, kita akan melihat analisis SWOT bagi sistem komunikasi PDRM. Dari segi kekuatan, PDRM mempunyai struktur komander yang lebih kukuh dan budaya disiplin yang tinggi. Manakala dari segi kelemahan, organisasi ini masih bergantung kepada komunikasi secara bersemuka dan memo manual. Manakala penggunaan platform digital masih lagi terhad. Dari segi peluang, PDRM boleh memanfaatkan teknologi komunikasi moden seperti aplikasi mesej selamat, portal internet serta sistem analisis data untuk menyokong keputusan. Namun, terdapat juga ancaman. Antaranya ialah risiko kebocoran maklumat sensitif, serangan cyber serta rintangan perubahan daripada pegawai yang sudah terbiasa dengan sistem lama. Analisis SWOT ini memberi panduan jelas tentang aspek yang perlu diperkukuhkan lagi, kelemahan yang perlu diperbaiki, peluang yang boleh dimanfaatkan serta ancaman yang perlu dikawal. Assalamualaikum. Saya Muhammad Mohimin bin Ismail, nombor metrik 290194. Saya akan membentangkan cadangan penambahbaikan amalan komunikasi dalam PDRM. Cadangan pertama adalah dari aspek prosedur komunikasi. Pertama, memperkenalkan protokol komunikasi dalaman piawai SICP. Protokol ini akan menjelagamkan garis masa pelaporan, memastikan isu penting ditingkatkan segera dan mengelakkan percanggahan arahan. Kedua, melaksanakan mesyuarat mingguan antara jabatan serta taklimat harian untuk semua pegawai. Ini penting supaya semua pihak jelas tentang keutamaan operasi semasa. Ketiga, mengaplikasikan rangka kerja pengurusan konflik CMF berasaskan instrumen Thomas Kilman melalui latihan ini ketua jabatan akan lebih mahir memilih pendekatan terbaik bagi menyelesaikan konflik Selain prosedur PDRM juga perlu memanfaatkan alat komunikasi moden platform digital bernama SDCP sistem pemesejan yang disulitkan dengan kawalan akses mengikut tahap jawatan portal internet PDRM menjadi pusat rujukan tunggal untuk SOP memo laporan dan maklumat latihan Papan pemuka pengurus insiden IMD memantau tugasan peta operasi masa nyata dan memberikan maklumat segera dan uh, sistem sokongan keputusan DSS menggunakan data sejarah dan analisis ramalan untuk membantu komander mengagihkan sumber dengan lebih berkesan. Alat ini mampu meningkatkan kecekapan dan penjelasan operasi. Semua cadangan ini mempunyai justifikasi yang kukuh dari segi kelajuan, maklumat sampai lebih cepat terutamanya dalam situasi kecemasan dan untuk ketepatan, format pelaporan PIAWAI mengurangkan risiko salah faham. Daripada segi kerahsiaan, sistem komunikasi disulitkan dapat mengurangkan kebocoran maklumat. Daripada segi keharmonian, rangka kerja pengurusan konflik membantu meningkatkan kerjasama antara jabatan. Sebagai contoh, Polis Persekutuan Australia berjaya meningkatkan penyelarasan operasi sebanyak 27% selepas menggunakan aplikasi komunikasi yang lebih selamat. Begitu juga dengan Polis Singapura yang berjaya mengurangkan kebocoran data sebanyak 40% dalam masa 2 tahun. Syazwana binti Arifin, Nombor Metrik 290468 Bahaya dan Kawalan Walaupun plan komunikasi ini menawarkan banyak kebaikan, kita juga perlu mengambil kira risiko dan cabaran yang bakal dihadapi. Antara risikonya ialah yang pertama, rintangan terhadap perubahan daripada sesetengah pegawai yang selesa dengan cara lama. Untuk mengatasinya, latihan dan manual yang mudah difahami perlu disediakan. Kedua ialah kekangan belanjawan kerana pelaksanaan sistem digital yang baharu memerlukan kos yang besar. Penyelesaiannya ialah pelaksanaannya secara berperingkat bermula dengan jabatan berisiko tinggi. Ketiga ialah ancaman keselamatan cyber memandangkan semua sistem digital terdedah kepada serangan untuk mitigasi PDRM perlu melaksanakan ujian penembusan dan melatih pegawai tentang kebersihan cyber. pelan hala tuju pelaksanaan. Bagi memastikan kejayaan pelaksanaan, langkah ini dijalankan secara berfasa. Fasa pertama melibatkan pelaksanaan protokol komunikasi piawai, taktimat harian dan latihan pengurusan konflik. Fasa kedua memperkenalkan portal internet serta sistem komunikasi digital yang selamat Fasa ketiga menggunakan papan pemuka insiden dan sistem sokongan keputusan untuk operasi yang lebih pantas. Akhirnya, fasa keempat menilai keberkesanan sistem dan menambah baik berdasarkan maklum balas pegawai. Pendekatan berperingkat ini membantu mengurangkan gangguan operasi dan memastikan penambahbaikan dibuat secara berterusan. Kesimpulannya, pelan komunikasi ini menggabungkan dua elemen penting iaitu disiplin hierarki yang diperlukan dalam pasukan polis dengan kecekapan sistem komunikasi moden. Dengan pelaksanaan pelan ini, PDRM dapat meningkatkan masa tindak balas, membuat keputusan lebih tepat, mengurangkan miscommunication serta meningkatkan keyakinan rakyat terhadap institusi polis. Ia bukan sahaja melibatkan perubahan teknologi tetapi juga perubahan budaya organisasi supaya PDRM lebih bersifat telus, adaptif dan responsif terhadap cabaran masa depan. Sekian sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Terima kasih.